Orang Terengganu bila dia cakap part 20. Pela-pela. Ha, pela-pela ni ada juga orang sebut belang-belang. Pela-pela ataupun belang-belang. Tapi kita cakap pasal pela-pela hari ni. Lebih kurang je maksud dia. Maksud dia alang-alang. Ha, gitu. Pela-pela maksud dia alang-alang. Dia kena sebut dua kali. Pela-pela. Pela tak jadi. Sebut dua kali. Pela-pela. Ha, masalahnya gini ayat dia. Mak Lazim. Esok mu nak pergi KL. Oh, nak pergi KL esok lusa balik. Ah, pela-pela mu nak pergi KL ni. Mu beli ke ayah air AN double boleh tak? AN double benda pula ayah. Pelik-pelik. Alah, air hok air gas hok you letak ice cream dalam kau. Oh, AN double you. Terhanu ada nak beli KM double you, double you. Double you lah darak mu. Ah, gitulah lebih kurang nak kabur kau. Ya, pele-pele lah. Dia tak boleh sebut pele-pele, pele-pele ke. Dia kena pele-pele. Salah awak mari sebut lebih kurang marah di kamu pula lagi kang. Ah, gitulah lebih kurang nak kabur kau.